Ha. Kata ada penyakit ni. Sebab penyakit ni lah keluar penyakit-penyakit ni. Ini memang penyakit penyakit hati tapi punca ni. Punca menjadi syirik, punca menjadi sombong. Jahil. Jahil. Sebab apa dia syirik pada Allah? Sebab dia jahil tentang Tuhan, dia tak kenal Tuhan. Kenapa dia sombong? Sebab dia bodoh sombong. Kan? Apa apa hal ni kamu nak sambung? Nak sambung kenapa? Boleh boleh naik ke langit ke? Boleh masuk dalam tujuh lapis bumi ke sebab dia jahil. Jadi penyakit hati yang Quran nak rawat ialah yang pertama sekali kejahilan. Sebab itulah masyarakat jahiliah Mekah dipanggil masyarakat jahil. Jahil. Jahiliah. Mungkin tak kita rawat kejahilan manusia dengan hanya membaca Al-Quran? sahaja mustahil sebab jahil lawan dia ilmu jadi bila dia akan dapat ilmu bila dia terdebur kalau tak terdebur sampai mati dia tak akan dapat ilmu ada satu ayat waman nu'mirhu nunakkisu fil fil khalqi afala afala tak kelo ayat kilun Surah apa ni? Agak-agak berapa, berapa, berapa puluh kali, berapa ratus kali baca ayat ni? Ha? Okey, tak apalah. Saya nak tanya sekali je makna dia. Kalau tak faham dapat tak mau izah? Tak ada. Satu ulama kata baca serta ayat faham. Lebih baik daripada baca 30 juzuk tak faham apa-apa. Walaupun waktu 30 juzuk. Yang ni satu ayat lebih baik. Kalau dia baca, dia faham dan memberi kesan dalam hidupnya. Siapa yang kami panjangkan umurnya, kami akan terbalikkannya fil khalqi dalam ciptaannya. Afala taqilu? Kamu tak berakal ke? Ini ayat ini Allah nak mencela ni. Allah nak mencela, Allah nak mengingkari perbuatan manusia. Kamu kenapa tak ada tak ada akal ni? Kenapa tak nak berfikir? Jadi Allah nak kita berfikir. Berfikir tentang apa ni? Tentang ayat ni. Okey, apa maksud ayat ni? Bila panjang umur, Allah kata, kami balikkannya pada ciptanya seperti asal. Iaitu macam baby lah. Baby nak pakai baju sendiri tak boleh. Nak mandi pun tak boleh. Semua orang buat kan. Ada manusia bila sampai tua sangat, semua orang buat. Pakai pampers. Nak mandi pun anak tolong mandikan ataupun pihak hospital macam baby nak makan pun kena suat. apa yang Allah nak kita fikirkan memang kita dah tahu bila dah tua sangat memang lemah lah kan kita dah tahu tapi Allah nak kita berfikir bukan setakat tahu apa dia Allah kata kamu nak pergi ke akhirat akhirat tu masanya kekal abadi tapi untuk akhirat yang kekal abadi, bila kamu beramal solat dan buat bekal. Bila permulaannya? Masa? Masa? Masa tua kan. Jadi, kenapa kamu tunggu masa tua baru nak buat persiapan untuk akhirat? Dalam keadaan kamu dah lemah, banyak amalan tak boleh buat. Banyak tak boleh menghafal. Kadang-kadang nak solat sunat pun tak larat. Sedekah berkala itu untuk hari yang kekal abadi. Kenapa masa tua baru siap? Betul tak? Kita guna masa masa kuat, masa muda untuk cari dunia ke untuk cari akhirat yang kekal? Tak berfikir ke? Faham tak? Kalau untuk dunia 50 tahun, kita cari masa muda untuk akhirat yang kekal abadi, sepatutnya bila permulaannya untuk kejar akhirat. Ha? Memayislah, kan? Sebab tu ada satu golongan manusia yang Nabi kata daripada tujuh golongan yang dapat bayangan arah Allah. Satunya apa dia? Pemuda yang membesar dalam ibadat. Pemuda yang membesar dalam ibadat. Orang tua tak masuk. Jangan kecil hati. Jangan kecil hati. Ialah beza tak? Beza tak orang tua mula pergi masjid, mula belajar dengan orang muda daripada muda lagi. Umur 10, 15 daripada muda lagi belajar, beramal, ber, berdakwah dan sebagainya. Beza tak? Sangat berbeza. Bila muda ni tenaga dia kuat, dia boleh buat jauh lebih besar. Tapi bila dia tua sikit-sikit. Nak tambah nak tambah hafazan surah pun tak boleh dah ustaz. Mata pun tak nampak dah setakat tiga kuah, ama tak boleh pergi dah kena go dah tiga surah je ha tapi kalau suruh budak boleh betul Khalid? ha khali dah berapa surah hafal berapa juzuk dah ah ha, 15 dalam tempoh setahun 15 juzuk kita mau 50 berapa juzuk dapat ha Haa, rahsia. Okey, tak apalah. Ha, sebab takut Riyad akan sia-sia pahala.